Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Sekali lagi kita dapat bersama-sama dalam Sesi sinapsis setiap juzuk daripada juzuk-juzuk Al-Quran Alhamdulillah pada malam ni kita akan bersama-sama Untuk melihat juzuk yang ke-17 insyaAllah Sempena kita telah sampai kepada 17 hari bulan Ramadan dan nuzul Quran maka kita cuba untuk melihat apakah yang dikandung ya ataupun yang ada di dalam juzuk yang ke-17 ini daripada Al-Quran apa yang kita sebutkan ini adalah merupakan salah satu daripada ijtihadlah yang disebutkan oleh ulama-ulama lah tidak semestinya ada satu perkara yang uh, tetap yang maknanya tidak boleh diijtihadkan oleh ulama-ulama yang lain juga. Mungkin kita sahabat-sahabat semua akan mendengar uh, mungkin uh, dari persepsi yang lain, dari perspektif yang lain uh, terhadap uh, setiap daripada uh, juzuk Al-Quran ini kandungannya. Maka ini hanyalah apa yang kita mampu yang dicatatkan oleh uh, beberapa ulama-ulama uh, kita. Eh. Uh, jadi uh, juzuk ini Uh, ataupun kita katakan apa ni uh, yang sedang kita baca uh, yang sedang kita lihat pada malam ni adalah uh, mengandungi dua surah iaitu yang pertamanya adalah surah Al-Anbiya dan yang keduanya adalah daripada surah Al-Hajj uh, jadi uh, surah Al-Anbiya ni adalah surah Makkiyah dan surah Al-Hajj ni adalah merupakan campuran eh. ada ayat-ayatnya turun di Mekah dan ada ayat-ayatnya turun di Madinah sebagaimana namanya adalah al-hashr. Kita lihat yang pertama dulu, surah yang pertama yang terkandung di dalam juzuk yang ke-17 ini iaitu surah al-anbiya. Sebagaimana namanya, namanya bermakna nabi-nabi. Ha -Nabi, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan ramai banyak nama-nama nabi yang ada di dalam surah ini. Dan sebagaimana juga ulama-ulama mengatakan bahawa tema kepada surah juzuk surah ini minta maaf surah ini iaitu surah al-anbiya ini adalah tema ni adalah iaitu peranan nabi-nabi. dan peranan-peranan nabi-nabi ini ialah satu sahaja iaitu inzar dan juga basyiran. Basyiran wa nazira eh. Memberi khabar gembira dan juga memberi khabar yang menakutkan iaitu bukan menakutkan menakutkan manusia tetapi ertinya memberi ancaman jika sekiranya mereka ini melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala atau tidak mahu beriman maka inilah dia perkara-perkara uh, yang akan terkena kepada mereka. Jadi semua nabi-nabi ini sebagaimana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah ini, iaitu bermula dengan Nabi Nuh AS, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Harun, Nabi Yunus, Nabi Ibrahim, Nabi Luth, Nabi Ishaq, Nabi Yaakob, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Ayub, Nabi Ismail, Nabi Zulkifli, Nabi Zakaria dan lain-lain lagi. Semuanya itu adalah membawa satu mesej yang sama. Iaitu mesej mereka apa? Iaitu mesej mereka adalah membawa manusia kepada Islam. Ha, jadi, oleh kerana mesej mereka ini sama, maka apa yang mereka hadapi juga adalah sama. Iaitu, mereka menghadapi kaum penentangan-penentangan daripada kaum-kaum mereka eh, yang menentang apa yang mereka bawa ini dan Allah SWT ceritakan secara ringkasnya di dalam uh, surah ini, di dalam surah Al-Anbiya ini. Perkara-perkara uh, lain juga uh, yang kita dapat lihat bahawa uh, mereka semua ni berdoa kepada Allah SWT dan doa mereka dimakbulkan oleh Allah Subhanahu SWT sebagaimana yang digambarkan. InsyaAllah sahabat-sahabat semua boleh tengok dalam surah ini. Antara lain lagi iaitu Allah SWT memberi peringatan terhadap hari kebangkitan. Dan kemudian Allah Taala juga menyebutkan tentang kemuliaan orang-orang yang mengikut Al-Quran sebagaimana yang disebutkan dalam ayat yang ke-10 surah ini, surah Al-Anbiya ini. Dan seterusnya Allah SWT juga membentangkan beberapa perkara iaitu perbincangan secara logiknya logik akal eh maknanya cuba fikir sikit cuba fikir sikit eh dan juga Allah Taala menyebutkan juga dalil-dalil hissi dalil hissi maknanya dalil-dalil yang dapat ditangkap oleh panca indera maknanya dari segi segala-gala apa yang ada di keliling manusia ni cuba lihat sikit kenapa? kerana apa kerana semua itu adalah menyaksikan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala Ha, jadi sepatutnya manusia lihat diajar oleh Allah, disarankan oleh Allah di dalam surah Al-Anbiya ini kemudian Allah Taala menyebutkan juga tentang apa ni bagaimana kisah dan secara panjang juga Allah Taala sebutkan di sini kisah Nabi Ibrahim alaihissalam yang memecahkan berhala kaum dia dan kemudian Allah Subhanahu wa taala akhirnya menyelamatkan mereka kerana kekuasaan Allah Subhanahu wa taala itu lebih hebat daripada semua kekuasaan-kekuasaan makhluk yang ada di atas muka bumi ini. Jadi kesudahannya adalah Allah SWT ceritakan tentang orang-orang musyrik ini dan tuhan-tuhan mereka yang tidak mampu dan sebagainya. Ha, jadi itu lebih kurang eh yang dapat kita lihat daripada surah Al-Anbiya yang namanya Anbiya dan temanya adalah merupakan kesatuan dalam uh, apa yang disampaikan. Kesatuan uh, misi yang disampaikan oleh nabi-nabi uh, sejak daripada permulaan Islam lagi. Uh, kemudian seterusnya kita beralih ya, kepada surah yang kedua surah yang seterusnya dalam juzuk ini iaitu surah al-hajj dalam juzuk ini kita lihat satu daripada ayat 1 sehingga ayat 78 eh surah Al hajj ni dalam surah ini yang bertemakan surah ini temanya apa eh temanya adalah iaitu peranan haji dalam membina umat sebagaimana yang disebutkan oleh ulama-ulama tafsir bahawa surah hajj ini sebenarnya adalah satu surah yang hebat kerana apa? kerana dia mengandungi segala bentuk-bentuk turunnya keadaan-keadaan turunnya. Yang pertama contohnya ialah ada yang turun di Mekah, ada yang turun di Madinah dikumpulkan dalam surah Al-Hajj ini. Kemudian yang keduanya ialah malam dan juga siang. Ada ayat-ayat yang turun pada waktu malam, ada ayat-ayat yang turun pada waktu siang. Ada di dalam surah ini dan begitu seterusnya ada ayat-ayat yang turun semasa nabi kita sallallahu alaihi wasallam bermukim iaitu berada di bertempat di di, di apa ni di uh, Madinah Al munawwarah dan ada juga ayat-ayat yang Allah Taala turunkan semasa nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam pemusafiran Masa dalam perjalanan jadi ertinya uh, surah ini adalah satu surah yang hebat uh, dengan temanya nama Al Hajj Allah Subhanahu Wa Taala nak cerita tentang peranan haji yang besar iaitu apa sebenarnya haji ini kepada umat Islam dan sepatutnya orang Islam sepatutnya tahu. Jadi kita tengoklah kehebatan eh. Dari sudut namanya tidak ada eh rukun Islam yang lain mempunyai nama, mempunyai satu surah yang khusus. Tidak ada surah solat, tidak ada surah puasa. Tak ada surah zakat, tapi ada surah yang bernama al-hajj. Jadi inilah kepentingan haji. Jadi Allah Taala sebutkan ceritakan di sini. Tapi Permulaan uh, surah ini dimulakan dengan menyebutkan tentang kedahsyatan hari kiamat. Ha, jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan itu kemudian Allah Taala peringatkan juga supaya kita ini jangan menjadi pengikut kepada syaitan. Kemudian Allah Taala sebutkan juga, iaitu orang-orang yang mengengkari, ke, engka, mengengkari kebangkitan ini sepatutnya mereka ini melihat eh, kepada apa? kepada kuasa Allah Subhanahu Wa Taala yang boleh menghidupkan bumi yang mati. Eh mana bumi tu mati tiba-tiba dia boleh hidup balik kan jadi itu adalah tanda kekuasaan Allah jadi apalah susah sangat kalaulah dunia orang yang dah mati ni Allah Taala nak hidupkan balik satu benda yang mudah kan ha jadi kemudian selepas daripada itu Allah taala juga mula menceritakan tentang hukum-hukum yang berkaitan dengan haji ha, jadi ada hukum-hukum berkaitan dengan haji apakah sunat-sunat uh, yang berkaitan dengan haji dan apa yang penting ialah semasa mengerjakan haji ini ialah dia bukanlah hanya satu benda yang zahir semata-mata ha, pergi melontar pergi tawaf pergi arafah dan sebagainya itu adalah pergerakan uh, anggota eh, anggota badan tetapi yang perlu difokuskan juga ialah masalah hati masalah perasaan kenapa kita buat benda-benda ni semua jadi Allah Subhanahu taala sebutkan uh, di dalam surah al-haji ini kemudian Allah Subhanahu taala sebutkan juga tentang syiar jadi dalam agama ini, dalam agama kita ni, dalam Islam ni Allah Taala ajarkan iaitu ibadah kita perhambaan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam dua bentuk sebenarnya. Bentuk yang pertama adalah iaitu dalam hati kita, iaitu kita tunduk kepada Allah, kita beribadah kepada Allah melalui hati, iaitu rendah diri kita kepada Allah kita ada takaburnya kita ni hamba kepada Allah dan sebagainya tapi ada satu lagi ilah dinamakan sebagai asy Ha, ataupun dinamakan juga sebagai Al-Ma'alim iaitu petunjuk-petunjuk benda-benda yang boleh dilihat ha, daripada sinilah nama lahirnya lah iaitu adanya As-Sofa dan juga ada Marwah Allah Ta'ala sebut ini adalah Min Sha'airillah kemudian adanya masjid adanya pergerakan sembahyang ada kebersamaan solat jemaah dan sebagainya maka Haji itu sendiri adalah merupakan satu syiar yang boleh nampak kepada orang-orang yang tidak Islam. Ini orang belum Islam lagi. Supaya inilah dia kehebatan Islam. Jadi, sepatutnya lah orang Islam memahami perkara ini bila, bila mereka ni buat haji, bahawa haji ini sebenarnya. Jadi, insya Allah kan, kita harapkan kepada sahabat-sahabat semua yang nak menunaikan haji. Bila-bila ha, lah akan datang tahun ni ke tahun depan ke tahun depan-depan dalam keadaan COVID dah tak ada nanti mungkin lebih mudah lagi untuk pergi haji ramai-ramai. Jadi, ingat semua mestilah mempelajari juga bukan hanya mempelajari apa nak dibaca apa nak dikata apa nak dibuat bagaimana tapi dalam masa yang sama selepas itu mereka hendaklah memahami kenapa kita buat macam ni dan apakah ibadah hati yang perlu kita berikan semasa kita melaksanakan ibadah haji kemudian Allah Subhanahu Wa Taala juga menyebutkan dalil-dalil kekuasaannya di alam ini yang boleh dilihat dan juga tentang hari kebangkitan dan yang terakhirnya ha yang terakhirnya Allah Subhanahu Wa Taala menutup eh surah haji ini dengan satu perkara yang sangat-sangat indahlah bagi kita ha iaitu apa ha iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan eh satu ayat yang insya-Allah kan saya akan cuba baca insya-Allah kan supaya kita semua akan dapat apa ni dapat melihat eh bagaimana eh surah eh surah al-haji ini dia memberi memberi satu benda satu perkara yang sangat-sangat baik yang perlu kita perlu kita faham eh iaitu apa Allah Subhanahu Wa Taala eh <coughs> saya akan cuba baca insya-Allah eh uh, di hujung uh, di hujung uh, surah al-hajj ini iaitu ayat yang ke 78 Allah Taala sebutkan wajahidu Ha, minta maaf ayat 7 start daripada ayat 77 tujuh tujuh lagi Allah SWT berkata ya ayyuhallazina amanu rak'u wasjudu wa'budu rabbakum wa'alul khaira la'allakum tuflihun wahai orang yang beriman kalau kamu nak berjaya maka hendaklah kamu yang pertama rokok yang kedua sujud dan hendaklah kamu memperhambakan diri kepada Allah Ta'ala Tuhan kamu dan hendaklah kamu melakukan kebaikan tapi tak habis tak habis kan bukan sampai situ saja seterusnya Allah Taala sambung dengan ayat yang ke-78 iaitu apa wajah hidu fillahi haqqo selepas daripada kamu sembahyang lepas daripada kamu berpuasa kamu bersujud kamu rokok kamu beribadah kepada Tuhan kamu selepas kamu ini melakukan kebaikan kebaikan maka hendaklah kamu berjihadlah kamu fil fillahi haqqo dengan sebenar-benar jihad Huwajtabakum ingatlah Allah Taala telah memilih kamu semua wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj dan Allah Taala tak jadikan dan agama yang dia tetapkan ni yang disuruh kita buat ini jangan buat ni tu tak ada semua benda tu tak adalah bukanlah untuk menyusahkan kita wa ma ja'ala alaikum fid din min harash tak ada dalam agama ni yang menyusahkan millata abikum ibrahim ini semua adalah merupakan apa yang kita ikut apa yang kita buat inilah dia yang dibawa oleh nabi ibrahim dulu wa sammakumul muslimin min qabl dialah yang menamakan kamu muslim sejak daripada awal lagi bukan sejak daripada nabi muhammad tapi sejak dulu lagi wa fi hadzal yakuna ar-rasul alaikum supaya dengan ini semua Rasul akan menjadi saksi kepada kamu saksi apa? iaitu saksi dia telah menyampaikan kepada umatnya dia telah menyampaikan Islam ini apa yang Allah Ta'ala beri kepada dia dia telah sampaikan kepada kita semua wa takunu syuhada ala nas dan kemudian kita pula bertanggungjawab selepas daripada Nabi untuk menjadi saksi kepada manusia yang lain eh, maknanya apa menjadi saksi itu? iaitu kita hendaklah menyaksikan bahawa hai manusia aku dah sampaikan iaitu kita bertanggungjawab untuk menyampaikan kepada umat manusia supaya nanti manusia pada hari kiamat tak ada alasan lagi untuk mengatakan kami tak pernah dengar kami tak pernah tahu kami tak pernah kenali Islam ni tak ada orang beri tahu kepada kami Islam pada masa itu kita akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahuwataala kita katakan bahawa tidak kami telah menyampaikan awataku nu syuhadaa alannas fa aqimus solah Allah ulang sekali lagi tegakkanlah sembahyang wa atuz zakah tunaikanlah zakat wa billah <tunaikkanlah zakat> dan lah kamu pegang teguh dengan Allah Subhanahu wa taala huwa maulakum dialah <tunaikkanlah> maula kamu fa ni'mal maula wa ni'man nasir dia adalah sebaik-baik maula dan sebaik-baik an-nasir setakat itulah saja insya-Allah kita akan masuk dan nanti akan datang dan sesi akan datang juzuk yang ke-18 insya-Allah aku lu kau li hazza wa astaghfirullah astaghfirullah alazim li wa lakum wa billahi tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh